Ui! Ui, mata! Ui! Ui! Patai! Ui! Ui! Patai nih ya? Boleh, boleh, boleh. Hah? Boleh, enakan. Ui, ui! Tuh, guys ya! Kenapa ya, batu? Oh, tuik. Ui! Tuik. Tuik. Ui! Tuik. Ui! Tuik. Tolong gitu. Ui, ui, ui. Lo, gitu ya? Boleh lagi dah. Ui! Ui! Boleh lagi dah. Hah? Boleh. Melihuk. Arah. Bangun. Gitu ya? Ui! Kenapa ya sama tolong ya? Ya, pitok-pitok kan. Ui! Ah, apa? Mata nak? Dagan, dagan, Ron. Ya.